好的，去捞呀！什么呢？那我去救。蓝布，蓝布，蓝布！妈嘞！妈！啊！啊！今天的宝布鲁，布鲁。啥宝布呀？布鲁。哎。嗯。来了，行了。你再把波轮波轮，嗯，爹地就干了去了。波轮，波轮，你，爹地，我们三毛不要的。爹地呢？我养你。不。我怎么弄了宝波轮？哈哈哈哈。Tak murkak Maya. Kejap lah. Tak boleh, tak langkah jangan masuk Maya. Basah dia tak nak benda kereta nanti eh. Pegang. Tak gambar. Maria, yang mau marah-marah Maria. Tak mulai lagi. Hei. Nanti jerit macam tu. Kenapa? Bagi adik main ni. Ayah, saat-saat dia kena orang, Is. Ayah hati-hati eh, nak baby tu ada tu. Main sama-sama lah Ida. Kalau cik, kalau ambil kalau. Kalau cik ni. Nasi.
Okey dah. Oh, sekali lagi pelan-pelan. Dah. Steady man. Steady man. Steady, Mak. Tengah-tengah, Mak. Steady. Yeah. Pelan-pelan. Relax, yeah. Woo! Yeah! Strong! Stand! Oh. Tempoh, Mak. Strike! Strike! Oh! Woo! Lagi, Mak. Attack dia, Mat. Yeah! Woo! Power sama, Mat. Last play, Mat. Last play. Steady, Mat. So slow, Mat. Yes. Strike, strike. Woo! Strike, strike, strike. Sabah, strike. Well done. Well done. Strike, strike. Saya so, mak tengah-tengah mak. Alamak, sikit mak. Lagi mak, lagi. Tengah-tengah mak, letak sini mak, letak sini. Yes, situ mak, yes. Yes, wow. Habis. Kejap, Mak. Kejap. Nanti keluar. Woo! Ayuh, siap, Mak. Woo! Spare! Spare, Mak. Oh, dia, Mak. Hop, lagi. Yo. Mak, biarkan dulu, Mak. Biar keluar dulu, Mak. Biar keluar dulu. Strike! Last frame. Strong lagi. Aduh. Tengah-tengah, Mak. Eh, tengah-tengah. Kita tengah-tengah. Kita tengah-tengah sini. Ha. Ini, itu yellow, yellow, yellow. Ha. Oh, pelan-pelan. Tengah-tengah. Yes, strike lagi. Woo! Satu lagi. Okey lah, dah. Tak mau pergi ke, bawa ke semua. Tak mau pergi ke. Laju.
depan juga, motor pun depan. Motor pun depan. Aduh. Tek lah tutul. Dah tu dulu. Aduh, apa dia mak? Gata man. Kena steady lah man. Jangan kelang kabut. Relax, relax. Jangan kelang kabut. Steady. Attack pelan-pelan. Tengok. Attack man. Attack tentu. Tengok. Pandang ada panas sini. Baling. Yes, tengok tu. Power. Aduh, mana mak tak attack lah. Tengah abang ya, nanti kita naik bas. Jaga cik. Mak. Kakak tengok kakak. Bukan nasi naik lah, cik. Kakak tu, tu. Ida, Ida. Itu Ida sama. Tu naik ni. Lah, masih naik lah. Kali ini dah baru berani naik. Kenapa nasi tak? Kenapa, Sarmat? Tuh, tuh. Ada kenapa tadi? Tua, bunda. Sama, Kalida. Cepat.
Nasir, Mat. Nasir mana, Mat? Nasir mana Nasir? Nasir teman kan, Ida Nasir Ida, nah, Nasir. Tamat Nasir tengok mah. Ami. Bila nak balik? Bila nak balik? Mana nasi? Mana si nasi ni? Lagi cik? Friend? Kan nasi? Lain? Sorry? Nasir Ahmad, where are you? Oh, Mat, Mat, tengok Mat. Oh. Nasir masak ni, Nasir. Hai. Apa je? Jaga cik, jaga. Nak pipis? Ida nak pipis tak, Ida? Pipis. Makan, makan, makan.
titik abang? Bang. Mana abang? Bang. Abang. Abang. Cik. Dapat bongkok nanti. Jam balik jam mak. Dekat jam 9 dah ni. Besok sekolah. Besok sekolah Maria. Kita hari ni sekolah. Sekolah besok sekolah jam jam. Popcorn. Ni. Dari apa salam? Salam. Jam balik jam. Ambil pagi abang. Lama satu kali. Maria pegang adik Maria. Dah. Apa dah lama tadi main Maria? Tak main lagi. Main apa lagi? Jam 9 dah ni. Besok kamu sekolah tau. Jam. Maria, Maria, pergi mana? Pergi apa? Kita balik. Pergi apa? Dallas. Oh, tukang putih. Huh? Kita pergi pulau mana tu ni? Yang baru sampai ni? Tak ni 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 nama boat ni. Manukan. Oh, Manukan. Boleh ke naik boat? Boleh lah kita. Apa tak boleh naik? Ya ni ikan besar tadi. Eh. Takut. Itu tadi. Apa tak boleh naik boat? Hmm, kita tak pergi apa-apa ni. Ada masa. Dulu, jadi kita makan dulu tak? Hmm. Dulu aku naik bot. Naik bot nantilah ke KL nanti naik bot. Burung-burung. Hei, dah. Jam, jam. Dengan Ida, nak mana Ahmad? Adik tu tinggalkanlah dia. Dah jam dah. Ngabang tu pimpin abang pakai pakai ni. Ni adik eh? Adik mana adik? Sayang adik? Yeah, handsome adik eh? Handsome adik ni. Oh, Acik pun handsome juga. Adik, sayang adik. Yeah. Adik tidur eh? Adik, adik tengok mata. Oh, oh. 5 hari ni. Sayang adik? Ayah. Adik sayang siapa? Adik baby? Baby? Mana baby? Mana? Sayang baby dulu sayang. Begitu. Sayang. Baby. Baby sayang mama. Sayang. Semuk dia sekarang. Okey.
Sarah. Saya juga terima kasih kepada para Alfa dan Kuda kerana sudi datang. Para Kuda, para Mubalik dan para Kuda, para Alfa juga, kita harus perjuangkan tentang kebenaran Imam Mahdi. Para Mubalik dan Kuda, tolong doakan para Alfa menjadi Kuda yang baik. Sekian, terima kasih. Ketuk kan, ambil banyak tu. Ketuk kau dah, ketuk kau dah, kita tengah-tengah dah, ketuk kuat. Cepat, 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 cepat. Nah, ah, Ida, dah, Acik, Acik, Acik. Acik, air cepat, air sini. Bagi dia, bagi nasi, bagi nasi. Oh ya dah, laju dah, laju. Laju dah. Laju dah, kejar ya, kejar. Kejar lah, kejar. Kejar lah, kejar lah, kejar, kejar, kejar. Kejar lah, laju lah. Cari dia potong. Cium dengan lomba kita ni. Kau okey dah? Dah batuk eh? Dah okey? Dua hari ni, dua jagoan.
Boleh pun. Oh. Tarang rasa lomba. Agar rasa lomba. Zara, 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 Aceh, Aceh, Zara. Tara, Aceh, Tara, Accident. Accident, Zara. Habis, langsung habis. Habis. Habis, Zara. Dog.
Lap-lap ni, lap jumpa adik ni, rasih-rasih. Lap-lap rasih tau. Aduh, dia lap kat situ je anak keluar tau. Jom, habis hingus dia. Tak ada kita Riz. Lagi tak Riz? Ha? Cepatlah dah. Mainlah. Tu apa satu? Mainlah.